Bila satu pergi, yang lain mesti bersedia menjalankan kerja supaya pemerintahan negeri tidak tergendala. Yang demikian, di Istana Negara, dalam satu istiadat yang ringkas, Yang di-Pertuan Agong Persekutuan dan Perdana Menteri yang pertama, masing-masing telah mengangkat sumpah jawatan akan berkhidmat kepada rakyat dan negara. Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong sekarang menjadi raja mengikut perlembagaan dengan berikrar akan menjaga perlembagaan, mempertahankan agama Islam, mengawal hak-hak istimewa orang-orang Melayu dan kepentingan-kepentingan yang halal lain-lain kaum. Baginda membaca dan menandatangan surat sumpah jawatan. Akhir sekali, berbalik kepada kita rakyat Melayu sendiri kerana kitalah yang akan bertanggungjawab dalam menjayakan perlembagaan baru. Sebuah bintang baru telah bersinar di timur. Sama ada bintang itu naik atau jatuh, terpulang kepada kita. Kita terima cabaran itu. Bersama-sama raja kita memandang masa di hadapan dengan bangga dan berani.